cantik itu satu kebahagiaan. Ada orang kata, duit banyak itu satu kebahagiaan. Ada orang, tuan-tuan, duit banyak tapi tak boleh tidur. Dia stres, dia tension dan sebagainya. Apakah satu kebahagiaan itu duit banyak? Ada orang kata dia bahagia bila dia boleh kahwin. Tapi ada orang, tuan-tuan, dia tak kahwin sampai mati. Tapi dia bahagia. Ada orang, tuan-tuan, dia tunggu di rumah. Dia mencari orang. Orang tak minang dia, perempuan ni. Sampai ke mati dia tak kahwin. Tapi dia bahagia. Apakah bahagia itu bila orang itu berkahwin? Ada orang kata dia bahagia bila dia dapat rumah besar. Ada orang, tuan-tuan, rumah besar tapi dia tak boleh duduk dalam rumah itu. Ada orang rumah besar, tuan-tuan, dia tinggal rumah besarnya. Dia pergi duduk rumah anak-anaknya. Apakah kebahagiaan itu rumah yang besar? Ada orang kata, saya kalau dapat kereta yang baik, kereta yang mahal, kereta Ferrari, Lamborghini, maka itu kebahagiaan. Ada orang, tuan-tuan, dia naik kereta Ferrari tapi semayang Jumaat tepi kereta, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab dia takut kereta dia hilang. Ada orang, tuan-tuan, dia naik KE20 aja tetapi dia bahagia. Ada orang naik motosikal aja tetapi dia bahagia. Apakah kebahagiaan itu kereta yang besar? Ada orang, aku bahagia kalau aku ada anak. Ada orang, tuan-tuan, sampai mati dia tak ada anak. Dia ambil anak angkat tapi dia bahagia. Apakah kebahagiaan itu anak yang ramai? Kata Dr. Ain Al-Qarni, kebahagiaan itu bila kamu ada dua. Pertama, kamu redha apa yang Allah bagi, itulah satu bahagia. Yang kedua, kamu bersyukur dengan nikmat yang Tuhan bagi, itu satu kebahagiaan. Ada orang, tuan-tuan, dia duit banyak, kan? Tetapi dia tak datang masjid. Ada orang duit pun tak ada, tetapi tabung masjid lalu, dia tetap bubuh RM50. Dia bubuh RM10. Sebab apa? Dia redha, tuan-tuan, rezeki yang Tuhan bagi dekat dia hari ini ada lagi milik orang lain. Itu satu kebahagiaan. Ada orang, isteri dia tak cantik, tuan-tuan. Tengok isteri dia tak cantik, tapi dia boleh hidup sampai 40 tahun. Sebab apa? Sebab dia redha dengan apa yang Tuhan bagi. Isteri dia, dia dapat isteri solehah walaupun tak cantik. Ada orang kata, ustaz, alhamdulillah ustaz, saya dapat isteri solehah. Saya kata, solehah macam mana? Solehah bin Din. Itu bukan isteri solehah. Isteri solehah apabila dia boleh menyejukkan hati suaminya. Dia cakap suami dia tak sakit hati. Suami dia tengok muka dia hitam aja, tetapi sejuk hati suami. Itulah isteri yang solehah. Isteri yang solehah, apa yang suami cakap tidak langgar perintah Allah, dia tetap taat. Itu isteri yang solehah. Dan kita redha isteri kita tak cantik. Alhamdulillah, tuan-tuan, dulu masa kahwin kan, malam pertama kita tengok cutting isteri kita 36 26 36, kira naik motosikal, tuan-tuan, dua-dua duduk dalam raga motor. 20 tahun kahwin, tuan-tuan, isteri kita duduk dekat lampu belakang. Tetapi bang, kalau kita redha walaupun isteri kita besar, itulah satu kebahagiaan. Isteri masa kahwin dengan kita, malam pertama duduk sebelah, malu-malu. Kita ni, tuan-tuan, akan melepaskan angin. Kita kentut. Put! Isteri kita kalih. Perasa strawberry. Dia tak komplain, tuan-tuan. Tuan-tuan, dia redha hidup dengan kita sampai 20 tahun, 30 tahun. Sekarang dah kahwin 30 tahun, agak-agak kentut bunyi put lah. Tak ada, tuan-tuan. Dia bagi betul-betul isteri. Isteri kalih, kentutmu sangat kurindui. Dia redha, tuan-tuan, dia bahagia. Suami kita, Allahu Akbar, tuan-tuan, komplain saja. Cakap menyakitkan hati. Tetapi ingat, suami kita bukan wali Allah. Suami kita bukan Nabi. Suami kita makhluk Allah macam kita. Sebab tu isteri kita bukan wali Allah. Isteri kita bukan apa nama Nabi, kalau ada Nabi perempuan. Isteri kita hamba Allah. Bila hamba Allah, dia ada kekurangan. Kata Dr. Ain, isteri kita, kita dalam hati mesti ada redha, maka kita bahagia. Saya nak bagi tahulah,
Ada orang, tuan-tuan, dia kahwin dengan isteri dia, bergaduh selalu. Tapi kekal sampai mati. Sebab apa? Walaupun bergaduh, dia anggap bergaduh itu satu nikmat. Satu nikmat, tuan-tuan. Isteri saya, orang perempuan ni, dia kuat beletir, tuan-tuan. Kuat beletir, isteri saya kuat beletir, tuan-tuan. Kalau satu hari dia tak beletir, kalau dia tengah tidur, saya kejutkan dia. Yang-yang, tolong beletir. Sebab letiran itu macam lagu untuk saya. Saya boleh sabar. Sebab apa? Itu anugerah yang Tuhan bagi dekat dia untuk menyejukkan hati saya. Sebab itu bang, siapa yang ada isteri, jangan tengok kepada kecantikannya. Jangan tengok kepada saiz badannya. Tetapi anggaplah itu kurniaan Allah kepada dia. Redalah itu satu kebahagiaan. Ada orang ada harta, ada orang tak ada harta. Rumah dia setinggal dia dah. Tetapi bang, dia selalu datang masjid. Ada orang kereta tak besar, naik motor kapcai aja. Tetapi dia sanggup naik motosikalnya untuk datang rumah Allah. Dia redha bang, itu satu kebahagiaan. Saya nak cerita tuan-tuan. Pernah saya mengajar dekat satu kilang. Bila saya mengajar tuan-tuan, ada seorang tuan-tuan, dia timbalan CEO. Dia akan duduk di depan. Pakai kupiah, kadang-kadang pakai serban. Timbalan CEO. Rupa-rupanya timbalan CEO ni, sebelum dia pakai kupiah, dia pakai serban, dia dulu seorang yang agak teruk lah. Pernah minum arak. Pernah berzina. Bukan saja berzina, berzina dengan isteri orang. Kira memang teruk lah. Rupa-rupanya tuan-tuan, sebelum dia berubah, dia berzina dengan isteri orang. Suami isteri orang yang dia berzina tu kerja sekali. Suami ni tahu tuan-tuan, suami ni tulis dalam Facebook apa yang dia buat masa dia jahat dulu. Jumpa dekat hotel, berzina dengan isteri dia, macam-macam lah. Bila dia tulis dekat Facebook, daripada orang atas CEO sampai cleaner, semua tahu. Bila semua tahu tuan-tuan, saya mengajar, dia tetap datang duduk depan, relax. Saya tengok-tengok dia, saya tanya, Tuan Haji, sihatkah? Alhamdulillah Ustaz. Kenapa Ustaz tanya macam tu? Ustaz tahu cerita saya kah? Saya tahu, saya baca dalam Facebook. Dia kata apa? Ustaz, Alhamdulillah Ustaz. Dia kata, Alhamdulillah. Saya tanya, kenapa Alhamdulillah? Ustaz, mereka buka aib saya di dunia Ustaz, Alhamdulillah Ustaz. Tetapi jangan Allah buka aib saya di akhirat. Bagaimana saya nak jawab di hadapan Allah? Tu namanya redha. Dia redha tuan-tuan, orang buka aib dia, tak apa buka. Tetapi dia bahagia. Sebab tu tuan-tuan, kebahagiaan ni bukan pangkat tinggi. Kebahagiaan bukan duit banyak. Kebahagiaan bukan rumah besar. Kebahagiaan bukan isteri cantik. Kebahagiaan apa yang Tuhan bagi kita redha, itu bahagia. Tapi banyak kita komplain banyak. Gaji 2,000 tak cukup-cukup, nak 4,000. Bang, 2,000 kalau redha, itu rezeki yang berkat, kita bahagia. Ada orang tuan-tuan gaji 500 ya, tetapi dia redha, bahagia dia. Saya nak cerita tuan-tuan. Pernah satu ketika tuan-tuan, saya bawa seorang pakcik pergi Mekah. Rupanya pakcik ni pergi Mekah, dia bukan nak pergi Mekah, pergi umrah. Yang bawa dia, anak dia. Bila sampai dekat pintu King Abdul Aziz, rupa-rupanya pakcik ni datang jumpa saya. Ustaz, dubur saya keluar darah. Menitis ni melalui kemaluan belakang dia. Bila keluar darah, saya kata, pakcik, kenapa? Dia kata, tak tahulah Ustaz, mungkin saya buasir. Saya kata, pakcik buasir ke? Tak, dia kata. Dalam hati saya, takkan datang haid. Orang lelaki pula kan? Ish, pelik pakcik ni. Saya pun panggil, mana anak pakcik? Tuk! Dia tunjuk macam tu kan? Tuk! Rupa-rupanya tuan-tuan, dia tak bercakap dengan anaknya selama 40 tahun. Kenapa? Anak dia ni, dia buang tuan-tuan. Dia bagi ke orang. Sebab anak ini, anak luar nikah. Jadi dia tak mau anak ni, dia kata, anak ni anak luar nikah. Sebenarnya dia yang problem, bukan anak dia. Dia buang. Tapi anak ni tuan-tuan, jadi kontraktor yang hebat. Anak ni bayar untuk dia datang umrah. Tak cakap tuan-tuan. Duduk atas kapal terbang, tak cakap. Dia tunjuk tu, saya panggil, abang kejap. Boleh tak bawa ayah abang ni pergi dekat
Tandas? Cuci. Dia kata apa? Tak payah, aku boleh pergi sendiri. Tak payah, aku boleh pergi sendiri. Saya kata, pakcik, saya tak tahu kata dia, dia orang tak cakap. Walaupun pergi umrah, tuan-tuan, anak dia sponsor, tapi tak cakap, marah. Baru kenal lebih kurang sebulan saja, baru jumpa. Kemudian saya kata, abang, bawalah. Ayah, jom. Kita pergi cuci. Dia kata, apa dia kata, duduk, aku pergi. Dia pergi, dia cuci, tuan-tuan. Dia keluar daripada tandas, dia jatuh depan tandas. Bila dia jatuh, saya kata, abang, angkat ayah abang. Ustaz, apa ustaz, dia boleh bangun sendiri. Saya kata, angkat ni ayah kamu. Tak apa ustaz, dia bangun sendiri. Abang, pakcik ni bangun. Bila bangun, saya kata, abang, pergi cari kerusi roda. Abang tolak dia untuk tawaf dan sa'i. Pakcik tu kata apa? Saya tak nak anak saya. Saya nak ustaz. Tuan-tuan bayang, saya bawa 138 orang nak suruh saya tolak dia. Saya kata, tak boleh pakcik, 138 orang. Pakcik kena anak pakcik tolak. Saya tak nak dia. Saya kata, tu nak suruh siapa? Saya nak ustaz tolak. Saya kata, pakcik, ramai lagi saya nak kontrol. Anak pakcik tolak lagi afdal. Anak dia kata, ustaz, ustaz nak suruh saya tolak? Saya pertama kali datang umrah, mana saya tahu tempat nak pergi tolak kan? Kaabah pun tak tengok lagi. Saya kata, nak suruh siapa tolak? Saya tolak kah? Kalau saya tolak, abang bawa semua. Ha, tak boleh ustaz, saya pun tak tahu ustaz. Ha, tak apalah, bawalah. Ustaz, lorong mana nak masuk? Saya kata, abang ikut nanti, ada orang daripada ejen saya akan bawa. Kemudian dia, ayah dia duduk, dia tolak. Dia tolak-tolak, saya tunggu dekat sa'i. Dah habis tawaf semua sa'i, tuan-tuan. Rupanya dia orang ni, walaupun tawaf, walaupun sa'i, tak cakap. Sampai dekat sa'i, saya pun guntingkan rambut abang tadi. Saya kata, abang nak gunting, gunting rambut ayah. Dia pegang gunting, dia gunting rambut ayah dia. Ketika dia gunting, saya angkat tangan, ya Allah, kau ampunlah dosa kami seperti mana gugurnya rambut kami ketika kami tahlul, ya Allah. Bila gunting tu, bapak dia bangun. Bapak dia peluk anak dia. Bapak dia bisik kat telinga anak sebelah saya, nama Fadil. Fadil, ayah banyak dosa dengan Fadil. Kalaulah kamu tak ampun dosa ayah, mungkin ayah dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Fadil, maafkan ayah, Fadil. Akhirnya dua-dua menangis, saya duduk sebelah dengan saya menangis. Fadil ni kata apa? Ayah, walaupun ayah buang saya selama 40 tahun, ayah tak cakap dengan saya. Tapi saya anggap ayahlah ayah saya yang menjadikan saya ni seorang manusia. Tuan-tuan, akhirnya dua-dua anak ni menangis, menangis. Bila menangis, ayah ni jumpa saya. Ustaz, anak saya ni ada 6 orang. 5 orang tak boleh pakai ustaz, tapi anak yang saya buang inilah yang bawa saya datang umrah. Ustaz, saya redha ustaz. Itulah namanya bahagia.